Minit, Yabi, ya? Boleh tak kita sambut hari ibu? Kebanyakan ulama mengatakan tak boleh. Islam ni tak suruh kita ingat ke ibu kita setahun satu hari. Faham? Macam hari raya. Hari raya lain. Nah, tapi Islam ni suruh kita ingat ibu bapa kita tiap-tiap hari. Ha, jadi mari hak agama lain setahun sekali. Nah, ha, kaki hari bapa pula. Hari bini, hari anak, hari cucu nak go, hari cucu. Lah macam-macam ha. Jadi semua ni datang daripada agama-agama lain belaka. Nah. Ha. Umur saya 17 tahun masih menuntut baru-baru ini pengerusi masjid dia colek kawan saya dan pukul. Dia suruh kawan saya balik jalan kaki. Anak saudara dia kata bapak saudara dia ni penyakit mental. Bolehkah orang sakit mental menjadi tu imam? Mana pula ni? Ginilah senang, kita semayang. Semayang ni, orang tu dia gila sekejap, molek sekejap. Masa gila tak sah semayang. Masa dia tak gila tu sah semayang. Faham? Haa, begitu. Eh? Tapi kalau jadi imam, tidak afdal lah. Afdal latih orang lain lah. Faham tak? Haa, afdal. Takut masa dia tengah wirik tu, dia mari seh dia. Haa, dia katok tu bila mampu keras saja. Dah, takut jadi gitu. Eh? Haa.